Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Berita semasa bersama saya, Iskandar Al-Haziq. Motif pembunuhan ibu tunggal Mila Sharmila Samsusah atau lebih dikenali sebagai Bella dipercayai disebabkan sakit hati dan cemburu oleh teman lelaki Muhammad Hafiz Mahfuz. Ketua Polis Negara Tan Sri Razaluddin Hussein berkata punca kematian Bella 32 tahun dipercayai disebabkan retakan di kepala akibat dipukul objek tumpul. Tan Sri Razaluddin turut menafikan dakwaan pihak polis membebaskan suspek kerana memberi peluang untuk menunaikan umrah. Suspek 24 tahun itu didakwa mengikut Seksyen 302 Kanun Kesiksaan kerana membunuh Bella di Batu Pahat pada pukul 11 malam 14 Disember lalu hingga 5 pagi 15 Disember. Pertuduhan dilakukan di Mahkamah Bajet Street Batu Pahat pagi tadi selepas polis mengesahkan DNA rangka mayat yang dijumpai dalam sebuah rumah terbiar petang Jumaat lalu adalah milik Bella. Orang ramai dinasihatkan menggunakan pengangkutan awam untuk menghadiri kuil sempena perayaan Taipusam. Ini bertujuan memastikan kelancaran lalu lintas susulan jangkaan 2 juta penganut Hindu dan pengunjung yang dijangka membanjiri Batu Cave esok. Timbalan Ketua Polis Selangor Datuk Sasikala Devi Subramaniam turut menasihatkan orang ramai berhati-hati menjaga barangan berharga masing-masing ketika menghadiri acara perayaan itu. Seramai 1,600 anggota polis diatur gerak bagi mengawal keselamatan di sekitar Batu Cave sepanjang perayaan berlangsung. Isnin lalu, Ketua Polis Selangor Datuk Hussein Omar Khan turut memaklumkan sebanyak 7 jalan akan ditutup mengikut keadaan semasa. Ini termasuk di simpang 3 Jalan Bunga Raya menghala Batu Cave, lampu isyarat jalan stesen selain susur dari arah bulatan Batu Cave dan Jalan Lingkaran Tengah MRR2 menghala ke kuil. Saudara seorang pesara Jabatan Kerja Raya didenda RM30,000 selepas mengaku bersalah menerima RM30,000 bagi membantu mendapatkan permohonan permit kerja bahan batuan pasir. Hakim Mahkamah Seksyen Ipoh Ahmad Kamar Jamaluddin membuat keputusan itu terhadap Ahmad Zainuddin Bontak, 65 tahun. Mahkamah juga memerintahkan lelaki berkenaan menjalani hukuman penjara selama 3 bulan jika gagal membayar denda. Mengikut pertuduhan, pesara itu telah memperdaya Badul Hisham Hadan, 52 tahun, juru perunding projek IT untuk menyerahkan sejumlah RM30,000 bagi membantu mendapatkan permohonan permit kerja bahan batuan pasir sedangkan tiada permohonan permit kerja batuan dilakukan olehnya. Kesalahan itu dilakukan di Jalan Tambun Ipoh pada Oktober 2012 mengikut Seksyen 415 yang boleh dihukum di bawah Seksyen 417 Kanun Kesiksaan yang membawa kepada hukuman penjara tempoh sehingga 5 tahun atau denda atau kedua-duanya. Luar negara, angka maut meningkat kepada 31 orang sementara lebih 900 penduduk dipindahkan akibat kejadian tanah runtuh di barat daya Bandar Zhaotong. Kerajaan China menempatkan mereka di beberapa pusat perlindungan. Sementara itu, lebih 1,000 anggota keselamatan digerakkan meneruskan usaha mencari dan menyelamat mangsa yang masih hilang dalam cuaca sejuk dan lokasi dintibuni salji. Tanah runtuh menjejaskan 2 kampung di barat daya Zhaotong dengan kebanyakan rumah tertimbus lumpur tebal. Sekurang-kurangnya 3 terbunuh akibat gempa bumi dengan kekuatan magnitud 7.1 menggegar sempadan Kyrgyzstan Xinjiang pada Selasa. Sementara lebih 12,000 penduduk dipindahkan susulan insiden itu. Setakat pagi Rabu, 1,104 gempa susulan dikesan dengan gempa paling kuat bermagnitud 5.7 direkodkan. Gempa tersebut berlaku 2.2 km dari kawasan yang mengalami gempa pertama itu. Baik saudara, berita semasa berakhir di sini. Dari Sungai Kesegara, Palestin pasti merdeka. Malaysia Madani, tekad perpaduan, penuhi harapan. Assalamualaikum.